Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil A'zam. Nama Allah yang Maha Besar. Di antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala terdapat nama-nama yang dikenali dengan nama-nama yang Maha Besar ataupun masyhur di kalangan orang kita dan menjadi amalan mereka yang disebut Ismullahil A'zam. Nama Allah yang Maha Besar. Tentang Ismullahil A'zam ini diriwayatkan daripada beberapa hadis. Ismullahil A'zam ini ada riwayatnya di dalam hadis. Bukan disebut saja-saja begitu saja. Di sana ada beberapa hadis yang diriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dinamakan Ismullahil A'zam. Di antaranya an Buraidah radhiyallahu anhu qala sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulan yad'u wa huwa yaqul Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لقد سأل الله باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى رواه أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه. Dari Buraidah radhiyallahu anhu, beliau berkata, yakni Buraidah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mendengar seorang yang sedang berdoa dengan katanya, Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku bermohon kepadamu dengan aku bersaksi bahawa Engkau Allah yang tidak ada Tuhan yang sebenar malaikat Engkau yang Maha Esa, bergantung kepadanya segala sesuatu. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan, dan tidak ada yang setara dengannya. Berkata ia, maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkata ia, yakni Buraidah menceritakan lagi, maka bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demi Tuhan yang diriku berada di dalam kekuasaannya, sesungguhnya dia meminta kepada Allah dengan menyebut namanya yang Maha Besar, Al-Ismul A'zam, yang apabila didoakan dengan menyebutnya, Tuhan memperkenankannya, dan apabila diminta dengan menyebutnya, maka dia memberi. Di mana di dalam hadis ini Buraidah menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar seorang yang berdoa, di mana di dalam doanya dia membaca, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Di mana itu dalam di antara bacaannya ialah begitu. Bila Nabi dengar doa yang dibaca oleh orang itu, lalu Nabi bersabda, sesungguhnya dia telah meminta kepada Allah dengan menyebut Al-Ismul A'zam, namanya yang Maha Besar, di mana apabila didoakan dengan menyebutnya, Tuhan memperkenankannya. Dan apabila disebut akan nama itu, maka kalau kita meminta, maka dia memberi. Itu satu hadis. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala دخل النبي صلى الله عليه وسلم المسجد ورجل قد صلى وهو يدعو ويقول في دعائه اللهم لا إله إلا الله أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أتدرون بما دعا الله؟ دعا الله باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. رواه أبو داود
wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dia berkata, pernah berlaku apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam masjid, ada seorang yang telah bersembahyang sedang berdoa dengan katanya, "Ya Allah Tuhanku, tidak ada Tuhan yang sebenar malaikat Allah. Engkau yang sangat mengurniakan, pencipta langit dan bumi, yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan." Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Adakah kamu tahu dengan dia berdoa? Dia berdoa dengan nama Allah yang Maha Besar, Ismullahil Azam, yang apabila berdoa dengan menyebutnya, Tuhan memperkenankannya. Dan apabila diminta dengan menyebutnya, maka dia memberi." Di dalam hadis ini yang dinamakan Ismul Azam, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam masjid, tiba-tiba Rasulullah melihat ada seorang yang sedang berdoa selepas dia semayang, di mana orang itu mengikut riwayat, mengikut apa yang dinyatakan oleh Al-Imam An-Nawawi, berkata Al-Khatib, orang itu nama Abu Ayyash Zaid bin As-Samit Al-Ansari Az-Zarqi radhiyallahu anhu. Itulah dia orangnya, di mana beliau ini telah berdoa dan doanya telah didengar oleh Rasulullah. Doanya ialah, Allahumma la ilaha illallah antal mannan badi'as samawati wal ard dzal jalali wal ikram. Itu saja. Artinya di dalam doanya ada bacaan itu. Lalu Rasulullah bersabda, dengan apa dia berdoa? Adakah kamu tahu sesungguhnya dia berdoa dengan Al-Ismul A'zam, dengan nama Allah yang Maha Besar. Apabila didoa dengan menyebutnya, maka Allah memperkenankan doa itu. Dan apabila dibaca ketika kita meminta, maka Allah akan memberi. Dalam satu riwayat yang lain lagi, An Asma binti Yazid radhiyallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Ismullahil Azam fi hatainil ayatain, wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwar rahmanur rahim, wa Fatihatu Ali Imran, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidzi. Dari Asma binti Yazid radhiyallahu anha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, nama Allah yang Maha Besar yang dikatakan Ismullahil Azam itu tersebut di dalam dua ayat ini, yaitu wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwar rahmanur rahim, dan permulaan surah Ali Imran, yaitulah Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maksudnya, dan Tuhan kamu itu ialah Tuhan yang satu, yang tidak ada Tuhan yang sebenar malaikat dia, yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan permulaan surah Ali Imran, yaitu Alif Lam Mim hingga akhir. Bukan Alif Lam Mim Al-Baqarah, Alif Lam Mim surah Ali Imran, yaitulah Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maknanya Alif Lam Mim, Allah yang tidak ada Tuhan yang sebenar malaikat dia, yang hidup kekal dan sentiasa berdiri dengan sendiri. Mengikut riwayat ini, itulah kan Ismullahil Azam. Yang keempat, An Sa'ad bin Malik radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, hal adullukum ala ismil a'zam alladhi idza du'iya bihi ajab wa idza su'ila bihi a'ta, ad-da'watu allati da'a biha Yunus haythu nada fi adh-dhulumati ath-thalath, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. فقال رجل يا رسول الله هل كانت ليونس خاصة أم للمؤمنين عامة؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا تسمع قول الله عز وجل ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. رواه الحاكم. Dari Sa'ad bin Malik radhiyallahu anhu, dia berkata, saya pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sukakah kamu aku tunjukkan Ismullahil Azam, nama Tuhan yang Maha Besar,
yang apabila didoakan dengan menyebutnya, Tuhan memperkenankan doa itu. Dan apabila diminta dengan menyebutnya, maka dia memberi. Iaitulah doa Nabi Yunus alaihi salam ketika dia di dalam 3 kegelapan yang disebut di dalam Al-Quran. Di mana doa Nabi Yunus yang dinamakan Ismullahil Azam itu ialah La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maknanya, tidak ada Tuhan yang sebenar malaikat engkau. Maha suci engkau wahai Tuhanku. Sesungguhnya aku termasuk orang-orang yang zalim. Lalu ada seorang yang bertanya. Lalu seorang sahabat tanya Rasulullah. Ya Rasulullah, ianya untuk Yunus sahaja atau untuk semua orang yang beriman? Wahai Rasulullah, adakah doa ini khas untuk Nabi Yunus ataupun kita orang-orang yang beriman ni pun beramal dan dimustajabkan oleh Allah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidakkah kamu dengar firman Allah azza wa jalla, dan kami menyelamatkannya dari kedukaan, dan demikianlah kami selamatkan orang-orang yang beriman. Di mana ayat Quran selepas daripada itu menunjukkan bahawa doa ini bukan untuk Nabi Yunus saja, tetapi untuk kita juga, orang-orang yang beriman. Hadis-hadis yang tersebut di atas tidak menentukan satu nama sahaja sebagai Al-Ismul Azam. Dengan itu para ulama khilaf dalam menentukannya, kerana kekhilafan mereka dalam mentarjihkan hadis-hadis tersebut, sehingga terdapat 40 qaul dalam menentukan masalah ini. Artinya, dalam menentukan apakah dia Al-Ismul Azam ini, yang mana lebih 40 pendapat ulama. 40 qaul, artinya banyak qaulnya. Artinya, yang moleknya amal belaka lah. Ataupun pilih mana-mana se. Jangan tak lalu. Ambil mana-mana se. Hadis-hadis yang tersebut di atas berdasarkan kepada kekuatan rawinya. Jadi yang saya sebut di atas ini 4 hadis. Di mana inilah rawi yang paling kuat. Berdasarkan dari segi riwayat, dari segi ilmu hadis, di mana keempat hadis yang tersebut di atas itu, dari segi hadisnya lebih kuat daripada hadis-hadis yang lain. Dan kita mendapat kesimpulan bahawa Al-Ismul Azam itu ialah doa yang disebut padanya beberapa nama Tuhan dan diperkenankan apabila kita mengikut syarak doa yang ditetapkan oleh syarak. Macam mana ada orang kata ada satu doa, iaitulah yang dikenali dengan doa Asif bin Barkhaya. Asif bin Barkhaya iaitulah salah seorang pembesar Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Apabila Nabi Allah Sulaiman meminta di kalangan orang yang hadir dalam majlis, siapakah di antara kamu yang dapat mendatangkan singgahsana Balqis sebelum Balqis itu datang ke sini? Nabi Sulaiman kata, maka bangun ifritum minal jin, kata jin, wahai Nabi Allah, saya sanggup bawa singgahsana tu. Kalau sekiranya Nabi Allah bangun, tak dah duduk, singgahsana tu akan sapa. Kata jin. Lalu bangun seorang manusia yang diberi ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mengikut satu riwayatnya, iaitulah Asif bin Barkhaya. Mengikut satu riwayat. Ini riwayat Israiliyat. Quran tak sebut nama. Di mana kata seorang manusia yang diberi ilmu oleh Allah, wahai Nabi Allah, saya sanggup bawa singgahsana tu kalau Nabi Allah kejang tak dan selek. Berlawan dengan jin. Artinya kalau Nabi Allah kejang tak ada selek lagi. Lalu Asif bin Barkhaya ini menyebut Al-Ismullahil Azam. Mengikut riwayatnya, maka datang serta-merta singgahsana Maharaja Balqis dari negeri Sabak, 1000 batu jauhnya. Jadi ada riwayat yang mengatakan doa Asif bin Barkhaya, di mana riwayat ini baik. Kita tak tahu riwayatnya. Apalagi kalau doa itu dalam bahasa Ibrani, bukan dalam bahasa Arab. Dalam bahasa Ibrani, bukan dalam bahasa Al-Quran, yang kita tidak tahu maknanya. Kalau kita tidak tahu maknanya, jangan amal. Lama-lamanya jadi alat lain. Kita tak tahu makna, pergi baca. Kalau bahasa Arab ni boleh juga kita tanya-tanya orang, tahu baris-baris. Kalau bahasa Ibrani, bahasa zaman dulu. Bahasa zaman Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Di mana ayat ni pasal lain. Boleh jadi kita tak tahu makna, kalau silap makna jadi punah. Silap-silapnya jadi syirik. Oleh kerana itu, maka lebih baik kita beramal dengan apa yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Ta'ala, walillahil asma'ul husna
fad'uuhu biha wa darul ladina yulhiduna fi asma'i. Al-A'raf ayat 180. Allah mempunyai al-asma'ul husna, nama-nama yang paling baik, maka berdoalah kamu dengan menyebut al-asma'ul husna itu, dan tinggalkanlah orang-orang yang terpesong dari kebenaran dalam menyebut nama-namanya. Tuhan kata, ini perintah daripada Allah. Bagi Allah itu nama-nama yang baik, maka berdoalah kamu dengan nama-nama Allah itu. Artinya kita berdoalah dengan nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita nak berdoa pada masa senang kita, pada masa susah kita, pada masa aman kita, pada masa perang kita, pada masa apa sekalipun, di darat, di laut, di udara, di mana saja, kita berdoa dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya ilmu orang tu kena buanglah. Tak ada pahala. Orang silap-silapnya jadi syirik. Silap-silap maknanya walaupun ada faedahnya, tak ada pahala buat apa. Jadi sedangkan al-asma'ul husna ini ada pahalanya dan ada kurniaannya, ada kelebihannya, dan Allah sahajalah yang layak kita minta. Dan menjadi kelaziman kepada Nabi dan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka selalu menyebut nama Allah, mengingati Allah pada setiap masa, pada masa aman, pada masa perang, pada masa mana-mana sekalipun. Mereka menyeru nama-nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah cara yang sebaik-baiknya. Di dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa ta'ala memerintah supaya kita berdoa dengan menyebut nama-namanya. Iaitulah nama-nama yang paling baik. Tidak ada yang melebihinya. Maha suci dari kekurangan. Jangan dihairaukan orang-orang yang menyembah Allah dengan nama-nama yang tidak sesuai dengan sifat-sifat dan keagungan Allah, atau memakai al-asma'ul husna dengan maksud mencemar nama Allah, atau menggunakan al-asma'ul husna dengan tujuan yang lain daripada Allah, di mana doa itu hendaklah dengan al-asma'ul husna yang sebenarnya, yang memahami maknanya dan tujuannya. Artinya, kalau kita nak sebut nama Allah, jangan ikut orang. Kita sebut nama Allah dengan betul dan tujuannya kerana Allah. Jangan sebut nama lain. Sebut nama lain ni tak pakai gawa. Kita minta tolong dengan yang lain. Kita minta tolonglah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan minta tolong dengan makhluk. Makhluk ni kita minta tolong juga mengikut adat lah. Mengikut adat. Takkanlah usul rumah pun nak minta suruh Allah Ta'ala kat rumah kita. Artinya mengikut adat lah. Artinya di samping ada usaha dan ikhtiar, kita hendaklah berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan doa dengan benda-benda lain. Dan doa kepada Allah ini hendaklah dengan tujuan yang baik. Jangan nak curi pun baca al-asma'ul husna juga. Nak curi, buat ilmu curi umpamanya, ataupun ilmu merapak, tu tak tahu. Ataupun kita campurkan nama Allah ni dengan nama yang lain. Mula-mula jin tanah, semalam tanah, jin gunung, semalam gunung, patuh Allah Ta'ala dengan berkat kata la ilaha illallah. Jadi Allah Ta'ala pun sebut, semalam pun sebut juga. Ini tak pakar, jangan buang. Ini adalah tak betul, ilmu tak betul. Ini tak betul, bukan cara Islam. Ini cara jahiliah. Cara jahiliah, cara orang-orang yang syirik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di samping doa itu hendaklah menepati syarak. Doa kita tu hendaklah doa yang menepati syarak. Sama ada doa yang mengandungi makna puji dan ibadat. Makna puji dan ibadat. Kita tak ada apa-apa saja nak minta doa kepada Allah. Memuji Allah dan beribadat kepada Allah. Seperti kata syair, la tas'alanna bunayya Adam hajatan wassalil ladhi abwabuhu la tuhjabu wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu Adam hina yus'alu yaghdabu. La tas'alanna bunayya Adam hajatan. Jangan engkau minta daripada manusia akan apa-apa hajat. Wassalil ladhi abwabuhu la tuhjabu. Mintalah dengan orang yang pintu-pintunya tidak ada penjaga dan tidak ada pengawal, yang tidak ada pendinding. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Allah Subhanahu wa ta'ala murka kalau kita meninggalkan permintaan kepadanya. Artinya kalau kita tak nak minta dengan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala murka. Makna kita tak ingat ke dia. Wa bunayyu Adama hina yus'alu yaghdabu.
Adapun manusia anak Adam ni, kalau kita minta banyak doa lalu, dia marah. Manusia ni kalau acak-acak pergi ulang minta doa lalu, dia marah. Tetapi Allah Ta'ala, kalau kita ulang acak minta doa, dia kasih. Oleh kerana itulah, bila kita minta doa, kita nampak. Kita tak nampak kadang-kadang doa tu. Kadang-kadang tu, Allah Ta'ala buat begitu ada hikmahnya. Tujuannya supaya kita minta banyak lagi. Dan ada di antara tujuannya, Allah Ta'ala nak beri di akhirat. Dia tidak beri di dunia. Dan kadang-kadang dia beri di dunia, dan dia beri di akhirat. Kadang-kadang dia beri di akhirat sahaja. Oleh kerana itu, kita tidak boleh berputus asa dalam berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana doa itu mengandungi makna puji dan ibadat, atau disertai dengan apa-apa permintaan dan permohonan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.